Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Ustazah Nana di pelajaran Bimbel Bahasa Arab. Kaifahalukum jami'an? Apa kabar anak-anak di rumah? Arju antakunu daiman bil khair. Ustazah berdoa semoga kalian selalu dalam rahmatnya Allah ya. Hayya nabda di sana bi qirati basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Doa sebelum belajar. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Selamat menyaksikan video dari Ustazah Nana. Irfa' sautak. Keraskan suaramu. Irfa' sautak. Keraskan suaramu. Irfa' sautak. Keraskan suaramu. Irfa' sautak. Keraskan suaramu. Ikhfid sautak. Pelankan suaramu. Ikhfid sautak. Pelankan suaramu. Ikhfid sautak. Pelankan suaramu. Ikhfid sautak. Pelankan suaramu. Ibta'id qalilan. Geser sedikit. Ibta'id qalilan. Geser sedikit. Ibta'id qalilan. Geser sedikit. Ibta'id qalilan. Geser sedikit. Taqaddam qalilan. Maju sedikit. Taqaddam qalilan. Maju sedikit. Taqaddam qalilan. Maju sedikit. Irji' qalilan. Mundur sedikit. Irji' qalilan. Mundur sedikit. Irji' qalilan. Mundur sedikit. Tafaddal ijlis. Silakan duduk. Tafaddal ijlis. Silakan duduk. Tafaddal ijlis. Silakan duduk. Tafaddal ijlis. Silakan duduk. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah video bimbel bahasa Arab dari Ustazah Nana, semoga bermanfaat untuk kalian di rumah. Ya, marilah kita tutup pelajaran dengan melafazkan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jangan lupa tetap semangat sholat 5 waktu, hafalan surah di rumah, dan sering-sering berbakti kepada orang tua di rumah, dan jika keluar tetap menjaga protokol kesehatan, pakai masker, sering-sering mencuci tangan, dan menjaga jarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.